Okay, ini kawasan sekolah menengah agama Maran. Ni daripada laluan pintu masuk. So ni bangunan dia. Pintu. Ada blok A ya. Blok A, blok B. Mungkin ni kelas lah ni. Oh, ada ni. Bilik tayangan, pusat sumber. Bilik tayangan. Mama sign dan pejabat. Bilik tayangan. Pejabat. So ni dia kawasan dia. So sini masuk dia ada satu dewan. Tun Abdul Razak. Oh, ni dewan ni lah. Mungkin sini ada perhimpunan lah. Perhimpunan. Ya, yeah, ni dia. Okay. Go Iman. Oh. Kita pusing. Ayam. Kacu. Okay, let's see. Dewan Tun Abdul Razak. Agak besar binaan dia. Semua dewan. Semua dalam ni ada kot badminton tak silap kan. Okay. Dewan Tun Abdul Razak. Pemandangan di dalam ada pentas. Sistem audio yang cantik.